aku miming kalau sudah minta penyebutan tak kait teruku makan kengan tukis kahitau ini saya yang dulu ha jia saya yang dulu lima itas pusat mata lo jia tega sebat jia ya saya yang dulu berjingan han oh sudah kemlahan kan naga hui seka laalang tahi ini saya yang ho ni ya sa aji pio kalau baga tu deminau kuri keluar tahi ini saya yang oh kita dulu balik sejak musa meligo he asan tak minta besok hangkau saya yang oh wisudan perlu menaruh dah kita nasa papan kita nasa kuli sa santa lemigo aji to kita naga santa takai aji to kita nasa santa kuli mungkin hapu he saya yang do di sejak balik kan ha ungat hai sejak musa mana kita kemplingan hagi kan kakuli sa kuaming tanghin saya yang dogusup kila ni keluar tahin saya yang dua mendelung duli hau ni kan duli ka selamat duli ka kuli sa sebiar sejikun jangan keluar tahin saya yang kan ni nanti ke keluar tahin saya yang oh ni ita kuli sa metul perlu menauh ke pusu da jun haga ni hui aksun ka sa ni pedaya kuli sa kelakan utah ini saya yang tau hau ita bimatalo ita kuli sa kehentan do muda pepelengauhan Bangun apa lagi kita sudah melom nak hari ini saya ingat hari ini kan sam kan hapui aja tu anak mana oh dah ini saya ingat itu ini hati lagi ya ni dah pergi hari ini saya ingat sebab kita balik lima itu sini pesakinya dah dia kalau tewang hari ini saya ingat oh tak kesungka gak betul ni apa lagi so ni kelakin oh kalau so papan aja tu kita santa lebih gaul aja tu kalau santa tak aja tu santa kan hapui. 三多海尼阿吉多三，唔跟哈布希生几个不是不是的曼古里恩克拉海多海尼生乌里哈，生的生阿里吉恩巴里多。你说莫加里个国民党海尼生乌里哈，尼尼阿古古里索克兰特海尼生哦，尼坎多里个多克修昆皮拉哈，德玛亚古里索，拉马克巴哈克拉肯海尼生个，该索吉是不克拉个克兰海尼生。Kuli o uda ta hamtul perlu mau hini saya nguli to o ni ita ni kan ka so ni hau tak sun o uda sun kai so tuku kata jun hau asika kemita matau ita sekarang tan kehan ki kata dua so ni hau tak sun ka pedayo 我们就看到啊我们整个啊特别预算里面啊剩下的经费里面主要是两个部分一个是经济部的啊中小信保的保证款以及卫福部的防疫预算啊未来这些经费将主要优先支应于防疫预算的使用。该说阿西卡古里斯拉曼尼卡那个少尼比拉跟哈多布鲁纳尔胡里汉，你好大个孙个少尼不带有好的多哈里姆对个古里索比拉跟他哈斯拉曼的军好。也是大大把那个比拉哦，因还不多过的军努力还哈，你你生都说不不熬多里个古里索国民党还你生不说不干那古里索个不灵个。没进咖喱，没明咖喽。只不过现在都不拿玻璃中国细胞给很好，你说给了是生计啊哦。也是你说他不落包脑的米了哈，你那玻璃烧在单把的没落，干那给他脑壳你生过的。mana nak kita kuli isau santa kemita ni ni santa mungkin hapui hisa yang dok niwa badai isau ni mklakin ni kepahan tak pelengagan kuli isau pekelana kena sebelayak keruan hini sayang do pusa matalo da jiak sesida ni ga munda kuli isau pusu biak kepahan tak keruan hini sayang ni isu pekela bahawa tak sun kam tu isau ni sebiak sejikun da jagun keruan ni tahun tak sekali saya ni kan ke pihak kebukui ke selamat dah ha ke pihak kebukui pocing ini kuli so pau bagi sudah mengkalkan ini saya ngok kuli so kegelawa kata lu keluar ini saya ngkia ni gisu pekelaul aji to kepahan ta kuli pekelana keluar ini saya nguli tega ini mana kita santa kuli so tuhoi santa kemita kanan santa kuli mungkin hapui ini saya nguli o ni kan ke selamat dah matang ke mkana ha pocing ke pila Ketan tekan teruk-teruk kulit pucing pilih ini saya ingin ajin wan damayau kulit sah santa lemigau o ini kita ni akan ke sah ni kita tahu asa ke uda damayau karena tangka nana ke musa lemigau ajin tu santa kulit sah kita santa tangka karena tutu dah saya ingin uli ke sampam tu dah ajin tu santa lemigau ketan saya ingin
Seng dah malu bisa dia sebut asal batas gaji ini seng ha batas sekolah sah kata gaji sama kita malu ni ni kaya so tatur balik wah so ni gaji sama ini seng kan ni ni karena kakoli so hakikan gaya kita agak pelengangan he seng oleh dog isul mua kaming congtang ni ni hoi tak sun kam ha ni kan ni kaso ni aja ha hoi karena kaketan menalu batas gaji.Kau tahu kata Taiwan ini saya yang wajib dalam balai keisudan sahun nalu melu ini saya ngulih ha saya itu ni kan negara sahun sepota gaji sama ini saya gitu minta sahun nalu kan tapi so itu dalam balai keisudan perlu nalu mana kita kuli so pelingan kata mingcong ini saya ngulih tu isu berkena tanda sepota kata app ini saya ngulih wajah tak terlalu balai kan ngulih wah ini dah balai kuli so dah minta ini bisa mabikan agak wakam nalu sejak ini saya ngulih oh wana hua tak kesun posahangan lama nega.不管是在快筛、在药物，甚至是在整体我们包含像系统或政策的 SOP 上，如果都没有帮民众准备好的话，那也就不会在民众不停地在寻找方法与工具的过程当中，错失了黄金投药期的时间。Tahu tak saya ingat ni ni so pekila saya sudah belum tahu ni saya ingat ni kepahan keluar ni ni kekuli so alang ni saya ingat kaso ini hari so supu pada lungan tak ni usui balai uli ha ni ni tu mana gak ukam tahu ni ini kelai mana kita dah alang ni saya ingat dah dah balai ke ini kelai kita sudah belum tahu. 对于偏乡的弱势的长者的哈。他们现在的问题这么恐急，但是呢，现在这些东西，哦，这些建制的平台，哦，甚至增加的反而是他们的困扰。中央跟地方之间，可能这种数位系统的这个平台上的落差，哦，它也导致它的这个哦很多东西的延宕。虽然这些本来平台的一些问题，我们已经陆陆续续都已经不断的在研议。但是我们还特别也跟新北市在开视讯，那就大家这些相关已经在准备的事情，是不是能够符合他们的需要？那希望能够有那共识。但这个我的鼓励说，个把汉人把老汉的生意鼓励到，就是我个城市中汉的生意鼓励哈。现在来把那个好意思个，因为不多过哈，就是我把我鼓励给乱那阿郎汉的生意鼓励，你把他鼓励说加几三毛个，他们真咖哩，明明咖喽。Saya suruh kami tak kulis kaki insan, ni kan yang kan, ni semua kulit kuyuh ha. Ni ni ya sa, nauhkan ni kebubuah senuh dah sida kan, ni hari samposa kulit sa, cuci sepuhan ni seng. Ni ketan kulit sa, kami tak kuyuh sepuhan ni seng, uli doh, kaitam sampah doh, asik katuhkan hari mangan ni ka kulit lakai insan ni kesun ha. Ni malu balai, ni kan kepselaman dah kulit sa, kan kaya uli. Wata malu balai, wam tucing ke lakai uli dah ha, lakai na pihak ni seng, ini dah malu kita sa meruk nauh kia.今个时间，贵海的生意里，你阿是有闹看的不是呢？你干么啥吃起啥西达的呢？你阿是在克莱萨技术单不弄闹开黑屋里哈？你尼个屋里你干个单什么西布斯给他们什么屋里？你拉拉开那屋里哦，哪里个单阿顿？那我们医院备有医疗手术室已经很久了。那为了疫情，因为这疫情也快两年了，然后我们也经过演练，那也事实上也尝试过在医疗手术室里面做过一些手术，所以其实我们对这个确诊的产物，我们是早已做准备。Kulit kamu pahkan ada kan kulit pahani saya yang ulian hari yang mendukuskan aja hahu ya ha. Ini tapi so semoga tu kita mahdukan ada.妈妈是因为有确诊者确定的身份之后，然后加上有产兆啦，然后所以转到我们医院做剖腹生产。那主要是因为妈妈是前胎剖腹，然后本身又是糖尿病的患者，加上小朋友有一点在36周有早产的情况。那出生后就是加这些多重因素情形，所以她呼吸状况有比较缓慢啊。所以那目前来讲，就是在后续在训练她脱离鼻经鼻的呼吸器，好，所以还在加护病房密切的观察跟治疗当中。Melepuk mata untuk kini busan terus pengan sesida tom tucing kada laki uta ha ni tekepukan gas au ukal hajidan sesida kada laki ini sayang dan ini wata membiak pada kada laki nasenau. Hamacing kali memingkalau.
Saya terkait keluhan ini saya ingin oh, jika saya untuk kepala ubah esok kemita menaruh dendungan sejak ha. Ni oh, gak kuali sepuhan uli. Ni sesayang dah, ni kan ke gisuk kelan saya telu ke kuali sepuhan ini saya ingin oh, gisutan perlu menaruh kan. Ni ketantak sekai saya ingin telu ke buku singali ke gisutan kuali saya perlu menaruh ke kuali saya kemapah sekai ya. Ni ni ketaka his, ni kan kingan ke saya ni taka oh, hajin hari ke kena kadegan. Nah hari ini ke sampai kita seanak kita kita harus terkian kan. Nini mana pun lagi kamu kata muda sah ni betul ke? Kau lihat perlu menaruh ke kau lihat sepuhan ini. Kau lihat kaki kita sepuhan yuri hisai ngulio ni kan tuli gigi sudah perlu menaruh ke nak kau lihat sepuhan hisai kisun ha. Tolong kepukul sejak kau. Kela ke umat hari kau mampak menaruh misa kau lihat sa getegut sepuhan. 大概多多少少有多啊，因为他们要上下班呐，我们自己小心嘛，当然压力当然会有。我哩是包含伊哩，伊哩生我哩哦，你看我哩受辛苦哈，你看那个晚年我哩，立马个我哩受怎么拉行，然后肯定生我哩，你我哩受我怎么拉了，实际肯定生我哩哦，你看不算他个不贵个，马路我哩，我得没打受这个道路，公民没打肯定生我哩哦，木卡了，木阿哩，木卡了，木阿哩。当这个生个，立马打个个怎么不害哈？你个打不拢拿好，道路个不贵，不算道路个，你今年多也是我看过来拿好的米诺个。sa po kulit sa tiyahin ni sayang. Lamungaw ka, bukong pispuhan ni sayang uli ha, aji ka sa uni ka lalapalay ka, gisuda palo mnao kasun. 因为我们先前就有一些分章分流措施，所以已经都把相关的一个变类感染状况都努力控制下来。那也因为打了疫苗，那同时也因为他们是符合 CDC 高风险个案，我们所有的住民都已经申请抗病毒药物的使用。这个最高峰在5月11号的时候啊、哦，那人数最多。然后之后呢，其实在运作跟处理之下，其实到目前为止都已经开始收敛出来，收敛下来了。不是，包含原来你声音我里头，你的那那把那个你说克朗恩屋里好的故事，你讲根本都不弄那回你声音。另外的是，不像到的角度，不拉近屋里少，忙恩没得弄好多哩，还没进家里，明明家喽。Saya sudah terima pernah dengan kepaukan ha ini sekarang kita sa Newsan Sinjo saya nguli o alang ta palo o ini warna ini kiri sa Newsan ini o zaman kuli sa muda dengan kita anhari pada kita sa kita ke iya ha kan alang ini saya ni kan kerja kan na ni kan kau saya dulu o ni kan dulu o nasi sa ni kan ukan ukan nau ni gam ni gam gam ni kuli sa sepuhan o ni kan kerja kan na sa ni benegai mana kita kuli so nasi su gamen ni kita alang palu kai so ha sapah so kan dan ni kan su o ni nasi su menyak boleh sepuhan sesida ni kan kita jaga na so ni ni kingan o kita kita ka sedia ko kita bisa makan ke bukui ka pida ta jaga na ini sayang ha matang lo kita sini kingan ta jia hto kin pelacing da ni wana so kingan ka wa sepuhan balik ke doa so musa so ni mangan pa pida ha ni ta pida ha ke bukui sengali ka sedia ko ni kan ka so ni ngalan na ha ni kuli so nasi ta ala ko kuli so sepuhan sesida tro ita sedo o ni doa ni musa so kita so ni segan kepahan kemudahan kuli so berihun kuli kenangan hiseng ha ni aji to kuli so kepahan ta kita la ala hari ini musa pausa kuli patas. Sehingga itu sudah kami tak kuli isau dudun kana petbalai balik dan selagu hari saya nguli to lima itu sekarang hentan do mahapa ungat do mana kita hakikan gaya hari saya nguli isau pekelakan nguli isau lemgo kana ka kuli isau kemplingan udah keluan hari saya nga ni isau na peluanan ka kuli kekelawa sejak tempusuk keluan ni ni kuli isau lentan tak gaya udah sau palu mklaken sejak tempusuk hari saya ni ni ani do angan dah kita senaho hari saya nguli o ni ni udah pekelakan kesun ni lemgo kata mahayu gaya hari saya nguli o nabi sepauta kau kuli isau gagahui isaka wada dan kaita wada pengatun kan aka kuli pusu tak gaya ka kaita so sejak tempusu sesita uli pusu biak kaita sejak tempusu sesita uli o nini nabi ni kan ka sao ni negai na kaita sesenaho kesun ni nabi payukingan kepelingan pusu dedui kuli so entan dan telakin kuli isau adito mangan kaita sao senaho sejak tempusu uli
Hari ini hanya lima juta sesiapa awak dah menghantar ke pelanggan telur dah. Kali so beli hon karena pusu biak ke mengalahkan sejak ini saya nguli o lima juta sempusan telur dah jah. Nini kisu pelanggan kan dan so ni beli hon ita sejak tempusu. Nini germo ke dan pihak ini saya nguli o tolong dah ini saya ngu hotak sunka sebeli nak pekan agak so ni dan kepelingan so ni keselagu. Wei Qian 统治时期的定义是民国三十四年八月十五号到八十一年的十一月六号，所以我们的原住民族的赔偿再次的落空。那二二八事件啊，什么这些基金会还赔偿了七十二亿七千零三十万，但是虽然是不分族群，但是没有说特别针对原住民的雾社事件、牡丹事件。不是委员，那个重大历史事件，其实我们现在都已经开始推动当中。像刚刚提到，就是牡丹社事件这个部分，历史改造现场这个部分，文化部就补助了这个一亿多的费用来去做处理。今天不过你们很高兴是的，头两的蔡英文和你跟那个巴达斯那一说不过了，所以苏莱纳米瓦达纳米努库噶古里克姆拉瓦，这是讲不是说乌克兰的孙尼尼，这个个不还有古里克姆林安跟是拉古恩乌达尼尼，但是巴勒格丹那古里说不是斯巴勒乌达乌里哈，你要再说古里来源于谁乌里，尼尼个好是个能单是苏汉，今天不过嘛是不很高兴苏汉乌里哦，你看个不里好那个乱，不是里嘛尼里嘛不进关那丹拉根。我认为还有其他事件，不止这十项，对不对？这个事件当然我们不会是，不是认为只有十大历史事件，是这已经整理好的部分，其他的我们会陆续做一个盘点跟整理，然后再做公布。Ni hai kapatas ke kelas sejak tempoh sekolah hen saya nguli o gisu pekelas sok pelingan ken selagu entan hen saya ngon dalam bika boleh handa kepahan ni ni di dalam ngawatan payu gaya hen saya nguli ni kan ka mendegai kuli iso kinga kebuku ya pucing ke pila ken pelingan kuli sok kepahan kana entan ita sejak tempoh su hen saya nguli ni ni gahwe seka uta o ni kuli sok kelas sejak tempoh sekolah tetegesa hadi kuli sok ken kelak ken desan keluar hen saya ngam supu kemapah他们真干的，明明干喽。格朗德巴内鼓励说：“霓虹个鼓励伊达德鲁库是西达哦，尼尼阿苏比克达说马鲁克罗安个伊尼吉个伊达尼干个丹塔姆比哈，尼阿西个特吉巴哈拉阿朗达罗丹苏尼尼乌达勒米亚加纳德吉亚。”ni ni ga gisu ming sao ni kan suyang na ni kan blenuh ni ki ka miyah ta ki je hini saeng do ki ka sunta alang ta ki je ni ni ita ni kan kalilungan ta han hari payo tu li ka gapolah kokoli sao na ni kan la alang hini saeng ni saeng ta ni o koli sa plangaw ta hini kita na ni kan koli sa watan dudung watan lulung ni o haya o kila balay mendudung ka na la alang melumun balay uli ni ni yasa pahan balay koli sa ita kita yasa pahan balay kuli sa nihong ka keluan nihong sida ka ita truku ini bisruwa kalalungan na daha man kita duwi sa ni kuhun pi ukon kuli sa berbun nihong nini kika wata nikan ka jiyak na nini wata na pakaidun ka na ka kuli sa melata kita nihong sa suhan kika sunta watang lo kita kuli sa nanikan watan lulung hain sa yung kia o ni asita piklay watan lulung hain niyo kana ka kuli sa alang ta hain niyo ni kabi kalamun dah kamlahang lo dan ha niya sa kilawon ta pala ko kuli sa niyo ngat sa hangian na daan kuli sa watan lorong kuli sa nga ha tegiyak kita sunta kita sa sukoko Hen gao xing ni men fan xiang lai liao jie wo men chong de chun yin wei zhe ge jiao hua yi jiao zuo chong de chun ha chong de 其实它实际的名字，我们德鲁的名字叫做 Gigi， 哈、哦，这个 Gigi 呢，它的由来是这样哈、哦，在日本时代统治的时候，这个地方是有很多石头，哦，你而且也有很多原石，像清水那边哈、哦，所以他们都称为我们这边都是阿哈尔布杜诺，你打西尔布杜诺。大西里是一块原石，大的原石，叫做大西里，啊。后来日裔在统治台湾的时候，哈，
他就把这个崇德叫做用那个口音，日本的口音叫做打击力，因为他们说不出来那个大喜那个口音，就用那个日语的口音打击力这样。我们这个地方总通称为地理，不管是下部落一直到这个地方通称为地理。清晨事件呢，威尼事件那个都有被记录，这个事件没有被记录，这个是我爸爸亲自跟我讲的，一直留在心里面。清水断崖，清水断崖那边有一块大的石头在海的中间呢，他们知道那个日本的军舰什么时候会到达，绕在这个地方，他们都知道。今日我登陆中，你很受很多，黑暗哟，忙安平安卡本不离不离。今日木沙阿后西东多玛尼呢，你黑暗哦，黑暗把我堵了。伊尼比奥多米亚卡阿苏尼洪达，给阿苏尼哦阿苏唔提个字眼。今日阿米里巴勒伊阿克多，托卡阿苏西达迪个。陪我那个不离不离，陪我那个不离不离，阿米达不离不离，卡尼洪多，阿西伊安哈里，也是尼洪我辛苦苦把伊们卡不离不离给。全部都下来之后，他们就从身上抽出了他们的刀，亮给他们看，一个一个把他们杀掉。那清水断崖那个地方在那个岸上，飘在岸上了，对，飘在岸上。我爸爸说这个船有一次的台风吹得很大，大概是民国41年，刚好我出生的时候。他说我出生的时候又把它怎么样，又把它刮走了，对，没的就不见了。这个船又把它吹到。拉到海中间了，就不见了。这样，这个没有记录在我们陆谷的世界里面那个应该叫做，这个叫做清水断崖事件。亲你脱不了那个关系，是啊，你看到他困难，你当然会想帮他，会心软。我从来没有想过我在台湾有一天要开口跟我的朋友去借钱。每周四晚上9点，一起来收看《立马帮帮忙》。疫情紧张也烧尽原乡，但原乡地区医疗资源与人力缺乏，文件站也因疫关站。除了加强防疫宣导，一旦确诊怎么办？照顾人员被确诊，或者是说我们的个案，只要一个被确诊之后呢，我们的站就一定要被关站的。所以在族人的一个照顾的层面里面呢，如果说今天居服人员被确诊，那我们就是会有另外代理的居家服务人员过去，也按照了政府的这个规定，7+7天的一个防疫的一个 SOP 流程。快筛阳性及确诊政策上路，确诊者、接触者陪同隔离、居家照护与社区防疫如何做得更完善？建议这个 CDC 啊，紧速的这个成立这个原住民族的防疫推动小组，那由下到上来聆听一下，就是族人的声音，盘点所有的这个资源的这个优先顺序，特别是原乡，当交通不便的时候，到底会有多少的这个快筛？那么呢，这该怎么去进行这个防疫包的一个输送？政府防疫政策变动大，0+7新制免隔离日前也上路，原乡族人防疫条件与需求被考量到了吗？原乡来讲，因为他们彼此之间的这个关系非常密切，同住家人几乎都是非常的，所以一家人大概只有一个厕所。那这方面来讲的话，应该如果0+7哈，如果一个人确诊，几乎全家都会确诊。受到两年多来疫情的影响，正当全民逐渐走入与病毒共存，族人该如何面对？请锁定本周三晚间10点《世代对话》。
族人用赤杨木的造林让这里恢复生，右边的这个工程寸草不生，这些丰富的知识是跟土地跟河流长期互动下来的结果。他们的祖先是蛇，当我在飞机上面我真的看到那一条蛇，我不知道澳洲的原住民可以凌空这样子看到那个河流的变化。每周晚间九点，就在展览见识南岛，泽清与你一起深度看见台湾，剖析南岛。我的名字是给他的时间人爱南投你先给他哈你的阿郎中原你的清流你的声音你的阿郎这个大家在苏汉诺你看看你的不能看诺刚才我说是那我是个俱乐部的沙漠那个我是个俱乐部的你的几个多我是世界观我是个我是个你的几个不是吧的我是个是阿郎巴婚我是那你的听到你的两妈妈和你生活里你的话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 你的我们刚把叶子去掉之后，先剥开。那这个步骤，我们有时候可以说是刮麻，有人也会说剥麻。那把中间那个芯去掉，留下那个纤维的部分。然后进行刮的这个动作。
这个是需要用到这个刮麻器，然后以及手跟脚的力量。部分刮掉，然后留下纤维的部分之后，就是形成我们之后要的线。那从种植、采集到刮麻、洗麻，然后这样大概要可能要3到6个月的时间。熊肯做织布的家，那我们成立了，现在到目前为止是第6个年头。那一开始是我们想要传承这个赛德克的文化，织布的文化，以及我们想要创造在地的妇女就业的机会。那像我们做的就是我们还有免费提供我们这边的学子可以免费来这边织布，然后让他们先学习先喜欢织布，然后学习织布，这样他才会有兴趣，我们这个文化才会一直传承下去。对，那我们除了我们做这些传统的织布，这些像这个刚刚是高基做的，这都是神父留下来的图腾。对，这是神父留下来的图腾。那这个都是有那个记号啊，踏法。就像那个高基做的话，它的那个尺寸都是固定的吗？还是可以在大小还可以？可以啊，长度跟宽度都可以用整斤去处理。托的黑你哦，不是把俩是这个格朗格金啊是这样哈，黑呀哦新补装天德，本来阿美利加黑个，巴比拉斯啦哦，你不表示是他都，格米哈那是干正爱黑你塞的你，你说格朗杜干包，我里说阿当中原，但他干那个阿个啥时候黑你塞屋里，阿是特别个来，干那好单你塞我得了本来个单他少年杜顿屋里哈，你好嘞啥，杜顿干那屋里跟格拉格德山达，我里杜顿屋里个。Nini, kami tak kau risa kau yang hanya saya gatemin ubung sesida dan nini kita ni akan kalendungan nak nispau tak kau dikeluan isi ni ni akan kasaunya kita kau risa ubung. Nah, 像当时他们有留下来这种图卡。就是会有踏法绑法，然后他也有示范他织出来的图文是怎么样。那我们现在都可以就是仿照他的，这个就是那个当初那个美国那个庄神父对留下来的图腾，对留下来的图腾做法都有，做法都有。那现在就是我们就可以照着这个图腾去，这个是这个哈，对啊，对哈，对这个都有。那像用那个高技的话，你们可以自己变化图腾吗？也可以啊，也可以，就其实都可以再创新。对，那我们目前着重的话，像您刚刚提到的创新就是这个部分。对，像我们做的这个，就这是我们设计的是米的概念。对，米就是一个米，很像有一个米这样子放大缩小这样。对，然后我们就会再进而设计一个包包，看是包包啊还是抱枕啊都可以做。就这个就是我们自己去设计，对，我们自己去设计都可以。对啊，那你看我们最新的就是这个是防疫喷雾哦，对，这个是酒精的防疫喷雾，它是设计这边是很像这样，大家手牵手，对，人的手牵手这样子，对，手牵手也很像我们在跳足舞啊还是什么的这样子，手牵手一起这样，就是这样子，对对对，手牵手，非常棒的那个，对，非常棒的那个设计哈，好，那可以看到这个，那这个它有什么意思？这是猫头鹰，猫头鹰，猫头鹰的眼睛，然后嘴巴，然后它的那个，就我们就这看，对，就是一朵，对，就是一个，然后这样子就是一排，就是，你可以这样看，我们如果是这样子看的，对，就是这样子，是一个猫头鹰，那你看下面我们还有别。就是一个设计树枝，低谷的，对，那看我们结合这个边，对，这个是香蕉树皮的边，是这种感觉，对，就是这种感觉，这样子去搭配，这样，这个是，这是一个设计者，他是说这是一个教堂，这边有一个
十字架这样小小的，嗯，教堂，然后这边是人走的路，好，叫走进教堂的感觉。哦，对对，是因为我们的部落的信仰，对，是，对啊，就是教会，嘿，所以我们就是有这个设计。可以看到，我们除了大型的包包，那我们会做一些小物，很实用的小物，像这个就是手机袋，外出很方便，对。然后以及这种小零钱包，那我们就是其实把那个大包包用下来的一些下脚料，废物利用，然后再去做这种小钱包。然后以及我们会搭配一些吉祥物，像今年是牛年，那我们就做了一个这个牛的牛角的钥匙圈。那其实来到我们这边游玩啊，我们都除了可以体验织布，那也可以做一些这种小吊饰，可以带回家做纪念。我自从嫁到这边，我每天看到婆婆在织布，我就感觉她的图很漂亮，我想要去学。然后我要学的话，以后还可以传承给我的小孩子。它的纹路好多，都很漂亮，很喜欢。走的，对，突然走的，对，每次有一些海淀传承，我们这里就很可惜，所以现在又来这家，自己的家重新又开始去学习更多的图案。Gam niak alang cing ni oh ini seng kagingan ko yoho. Haya o ini kilang mita patas hege. Ni spoda sa nandungan na ni niak kuli sa nandan ruta na sa suhan ni ni niak sapa na hay ni. Haya na nakagisusaw ni mili ka na kabang. Asik sa mali ubong ma, asik tino ma, siko tsengkong ne. Siko ma, misa pay mo.Ina, macam kela teminan, macam kela kaki sem. Wat, pelaku cinta di jutuk teminan ni. Sejak nak, teminan asin nak nalar nungan teruma. Ya aku tengge saya seni, ukan nungan seni dekinai. So asin nak ita nak beli nungan ni. Mau kan sak haji mete ku sesemalu nak pingce, tapi mungkin hari seni pun, mungkin hari seni gara tak cipio ita ni, ni.说你，对，传统的，你，还是没得古都面呢。我就是，阿西古那个店没黑度，今年哈那一定要阿西木个古店，嘛，伊尼木古店的，有时候伊达的不晓得哈哩，因为。一当他都没弄的，阿西那巴达克店，阿西达克店嘛，等到阿西那说零六年时钟还是都没弄的呢，一年是一年是，那个感觉就不一样，感觉不一样的。木嘞不，土地不不木，土地的乌篷那乌篷那个的扎古桑，都没弄的蹦蹦蹦，没啥的，就是现在的都给那。就是已经要天亮的意思。哦，那时候的时钟啊。对，我木雷布的土面的蹦蹦蹦，没事的。要去学校了。对，我就是蹦蹦没事的嘛，不然一到就嘛马上个搞掉。张素珍呢？哦，苏汉涵那个木沙司机滚大学开学个。Nini, kana sa ogan kila kende sa nda alang hini sa ingo dalabalay ka at yun na kilaan pala uri ha. Yah may amin ay tabi sa spota kita utuh na lutan minaw. Nini, gagamiyah tabi na alang nini na payukingan kapahan. Nini, supo ko rin na laki hini sa ingda nini. Nga ka nika sa ni uuta at ha sa ni yung galang kang kila kende sa ni nilang duri. Ingo kila muyas, ingo kila gagali. Ho, gusam dudun ka na babiya hini sa ing ho.Asal bisa perlu tutupkan gelak kendesan la alang hari ni saya ingat ni cerita hutan ga. Kita ni kan dekat sawah ni uta anak semdoh hai kanak temninun. Nah,
我们这里是南投县原民埔树永续发展协会，那埔树就是埔树，主要的意思嘛，跟的意思，对对，主要是以文化传承为主要的目的，那透过这个文化这个元素，那来提供部落一些就业的机会，那所以我们就带着部落的年轻妈妈们呢，孩子们呢，我们就是先从种苎麻开始，那再来取纤维，那再来从取纤维、捻线、卷线到理线、染色，那这一个区块呢，我们把所有的这一个区块的知识建置起来，变成是部落的一个知识库，那这样就不怕是说耆老不在的时候，年轻的没有有所依据，那这个是一个我们都常跟那个学校合作，那希望是透过学校的帮助，然后把这样的一些知识库把变成影像化、文字化。但是你那一年给 A 股到的，咱们给了国民人阿兰的，起码的哈佛嘛。85、86岁呢，包括过去那都里嘛哈过嘛，妈妈嘛不比，就比妈好，那嘛伊嘛的萝卜，伊嘛的萝卜呢，伊嘛的鸡肉，菜阿点，就看到诶，一个哈里说咩，人家三个路灯塔嘛，我到那得我到那，怎么不得很客气啊？嘛啥呀的，是哪里把铁路呢都里的，人家哪路都嘛都里的，嘛，嘛我感谢人家三个伯伯。那所以现在是那么的赶着时间嘛，我觉得部落里面所有的原住民部落里面不管是任何一个族群都有他们先人的智慧，那其实我们可以把先人的智慧呢，把它变成是一个教育的元素，其实我们可以透过这样的一个元素，然后把这个知识库建制之后是变成是来认识族群的方法，那它可以提供部落青年返乡那也可以在这个时机点呢，我们可以把我们这些文化给发扬光大，甚至是到全世界。那这个地方呢，青柳部落很特别，是很多外国的学生会进来，那我们把这样的一个元素让他们分享之后呢，我在想透过现在的一些科技的科技，那未来认识我们部落，我想是机会蛮大的，希望无限哈，对。Sesuhan sejak hari saya ingoli oda kay kuyo ha si kami kila balay taminun kusun ha kika niya kabih nigan niya luan sapah nini uli la alang sejak kita so alang tahin ni saya kuyo ha nini kila balay taminun kana o pahalutan ana pitak pitak kay saya ingoli o kila balay habaga tahaga nini sebelum taking haka utuh tiga susunigun napin uli talutan kika so ni kagisut hablutut pikana uli so hanici talutan kana ka nini nun uli so你去投单是这样。像我们的巡回点，我们每个礼拜会去古关一次，那其实我们这次有增加了两次，再增加了。一次就是专门的一个防疫的门诊这样子。COVID-19 热度不退，中部原乡四月起陆续有确诊通报，跨筛剂成为热门防疫物品，但山区面积辽阔，物资取得问题一夕间引起各界讨论。我们是不是在快筛试剂的量可以再调升啊，或者说我们在购买的地方可以再更贴近族人的一个可进性啊。过度渲染的资讯也跟着疫情烧进部落，在没有正确理解下容易引发恐慌。就是部落的人可能就会想说，可能进去到我家里，只是到我家门口就会被传染这样子。变动的疫情发展，原乡部落面临哪些问题，请锁定5月26号晚间10点原观点部落进行式。我觉得汉化四个词有时候会让我们分散焦点，有时候大家使用汉化这个词的人会觉得好像原住民要有某一种原住民的这一个样子，那或者是有的人可能会觉得不那么汉化的才是好的原住民。山地化这本散文其实它
喜欢写散文的人都会想要研究去拆解它，但有一个东西怎么样都学不来的，就是马姐本人的幽默感，一个风采的感觉，一个风流文学巨星的态度广播电视跟音乐艺术是我们当代发展很新的文化力量，就像小米穗需要风的吹拂会更加漂亮，带来丰收。在亚洲，在太平洋，我们是第一个有营运广播电视与艺文还有新媒体的全球文化机构，这是台湾全体国民的福气与成就。我们如何让人类更好，让台湾更伟大，就需要多元文化彼此尊重，互助合作，避免复制刻板印象，避免歧视我们身边的人。原文会将会继续守护台湾，继续推广多元文化。粉丝不断的给德鲁古斯感谢到黑尼声音努力，你不能让我担心你不拿《中国时报》，你要带领我们不上礼貌的解释是的，你是不得不不能够干那个个不灵安太贴黑尼声音，德鲁多吉个，但他不不能够，你是不给啦，阿吉生爱人个考虑少，阿吉生爱人个考虑少，解释米安考虑少，是不马丹黑尼声音说哈，是马丹黑尼个蛮几多，你不贵多考虑少解，不是卡拉斯考虑少，杜蒙伊达是阿吉多解卡拉森少，不经安泰克乱黑尼阿吉。itu dia segau ta sejak kita kepahkan dan karena ini saya nguli to ni asik kemita kita pusu ta kepahan keluan ada ta kuli sa kepahan ta lu keluan ini saya wada mendengu balai kuli sa dendungan kita kita so mendengu balai kuli sa kali tai tieho hari kan tega ini saya ing do ni kan hanta anda ni ni guys sepat itu sini kita jadi sesita ni ni watam hantu ke gitu pelengau kan agak kulit so pusu ke kelau ta segau ini saya ing kia oh kulit ini kan tak laka sejak tempusu mencingan laka sejak tempusu ni ni aja laka sejak tempusu am strong sesita do lelaki dah ha oh ana ini pota asal ni ngahan do kita ni kahani kan laka itu laka sejak tempusu kesun mana dah hangkau sini do mudah semudun ka gaya lima ada sini bosan telo da jia sa si da ko ri ka plingan ta ka ta ka pa han lu kluan hi sa ing du li o ni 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 ka ni ka dam phayu ga ga sa meeting ga ho ya sa ka ga ya ka ko ri so ha ni ga sa jak ta pu su ka sim luan da ni ni ya sa ni ka ni ka kingan de ma ha ko ri so i ta sa jak ta pu su hi ni sa ing kia o a si du ga su pa kala ha ni ga ni mo o chi ku ku ka sun ni so ni do i ta ni ka ka ri na ka bu ku da ka kala sa jak ta pu su Seperti itu sini kita ada jasa sida. Hanya menentukan agak wisur pelengahan sohani kan kita sejak tempuh sohani sengkia. Sekawah ini kan. Ini kulis sejak tempuh sohani. Aji sejak tempuh sohani kan kulis sohani. Bencingan laka ini sengo. Anak ini kaya tahangan dah kesun. Ha. Tahang kawas ini seng do. Oh, ini tahok ka sohani. Dan has malu gaya. Dan ini. Asyik itu ni kan duli ka kulis tiani ini sengkia. Ini kodak kulis sohani. Kaji sama oleh sup gila. Ya aku o. Cok ku pernah cikgu ku misah. Cok ini mah sing wai jire guan zu min.一份子，你伫当时是看到电视安尼播送，安尼一做予台湾人看，伊哩，尤其你做主委，你的感受是安怎？部分的这些艺人在中国做不当的发言，我感到非常的遗憾，因为不应该忘记自己的祖先在哪里了。其实我家里个官兵哩，你来乡里，你生计哦，你过里少，你讲是让他们不说，你是应我哩哦，其他你们什么个干呀？你说啥应多？过里田里，你是让他们不说个黑呀？哦，而且我那黑呀，个其实我们讲啥，本来过去过过个呀过。
不要小金藤，你是不给他屋里哈？你是不给他屋里在台湾还是在屋里？一到不拿，他可屋里烧，一到吃苦苦孙屋里哈。你等俺等那不拿吃苦苦什么？你不是个不贵，不是很高，我是西大多。你看屋里，你不必要屋里烧，阿弥陀佛屋里哈，杨平花个，你是不给他屋里？你不拿，他可屋里烧，一到不拿吃苦苦呀，苦什么？你说我跟他朋友讲，你是屋里哦，你等那把那个，你是不老一到屋里的牛眼，那阿能还你是样的个孙？是不是因为这个用词的不当，或是认同的不同，然后就要是不是要取消他的原住民身份？最起码现在的国籍法没有这样写，对于原住民身份法，是不是要做到这样？啊，这个恐怕我们也是一个需要去思考的部分。至于文化倾销的部分，因为在这几年呢，的确是非常的严重，就是透过网红或者是影音平台，那大力的做这样的放送，所以我们也一再的希望教育部、陆委会这些相关的单位也要拿出因应的对策。我哋嘅心论，你讲大家实际上不做呢些嘢嚟哦，你个好嘢唔是好，是咪家里讲个老实际上不做嘅乱，是把大家实际的都，我哋唔喺度个不冷眼，你呢些都，你说是咪点讲？那我哋说唔不得把这些呢些嘢嚟，你都不贵多，你冇得说不个讲，那我哋说的阿郎你，你好嘢顺个，我哋说带上不顾把那个，能够把那人弄啊，大家实际上不做干那个，说是乱个呀呢，还冇真家里明明讲咯。Belah maka mengalihkan kawasan kita, oh, dan pawi perlu nak kulit so sangat semino. Kulit so dah anang ye, mesekang ke ini saya itu ni kakingan oh, pihin kalau dihau ga, tapi sejak kuhun bayi ukun ha, malu balas saya balai ini mungkin bayi utuh kita semkin bikan kita so cukup kesun. Mana kita saya itu ni kan tuli ka, so ke pola so malu nak ini saya itu ni kan kehmuan dah tuli ha, pihin kalau dihau ini saya itu tuli wagi sungguhanan karena sejak tuli.我哋嗱，阿楞喺你西我阿楞他比分高咯，厉害个你哈，你哦，系啊，把你乌根村哦，你那个哈里哈曼哈，你西英都，你都顾干阿不离根。这现在这种不能卖了，虽然很夯，我们也舍不得，我们也很想赚钱啊。问题是没有种子要怎么卖啊？所以这个是留种要用。对。Sejak menyah menah terkaya ini saya muda kuli ia mesti sida tu kami tak sana pihin kulo lihau sida tu nali tangalan. 这个是什么？我说原住民火葱。他说我们可以试吃吗？他试吃以后有没有很呛？我告诉他们说这个很呛。他说哦，啊那我没背，他们就买。啊，我说那不然你们三个人哈就1000块，这样比较好分。有的人是拿了我管你的，直接放口袋，你知道吗？很好笑哎，他们。Tapi tak kepikin kalau dia hawa ini saying oh ni saya beli uang tu ham ni harus beli uang tu kesun ini kita ini tu kan nak beli kan oh. Tung dah nama tu ya mel ha, then that's mel bang lah, kong pun ini. Lah alam itu kau ini saying oh, dah lepas dah kita kulisan pikin kalau dia hawa kesun tega ni harus hari uang ha, ini so ni uang nau ini saying uli oh bawa bisa jek mali ini, anak mana dua puluh nuli oh, macam kali mimingkalau.Kena tanya yang sudah kami tak kalah kita. Kita untuk balik lagi supaya ubi kuyu huli pasu ni. Pita saya juga ni pita saya sayang. Ya, mana kita itu ni kan nak awak kalau isal miok kalau kebihur pernah kita cahunat terumba kalau isal dia kan hidau. Ni kita kuyu ni berwa uli aw. Mana kita sun sah palu balik kuyu huli. Kita itu kalau isal terdaya hal itu nang aji to kalau isal kelata hidau kita terdaya kelah hidau. Ani to pingtong ni tak kau ini sayang uli tegak. Kita ni kapal kalau kuih huli ha, ni kalau hangi hari, nasi ni kan ke udara ni pihak ni kenawan ring paling ni upai leo ring ni, kita ni pelan sabut tak? Ya aku oh miming kau, saya tahan.
是你的亲戚，你脱不了那个关系。是啊，你看到他困难，你当然会想帮他。不心软，我从来没有想过我在台湾有一天要开口跟我的朋友去借钱。每周四晚上9点，一起来。